Firaun pernah ada di dunia ini sebagai seorang yang taghut, seorang yang menganggap dirinya adalah Tuhan. Di sisi lain, ada budak-budak Firaun yang beriman kepada Allah, tetapi keimanan mereka mestilah harus berdepan dengan siksaan Firaun yang kejam itu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya ingin berkongsi sebuah cerita yang sangat menyayat hati kepada anda semua, yang mana kisah seorang wanita mulia yang syahid demi iman dan kuburnya harum semerbak. Ketika Rasulullah SAW sedang berisra Mi'raj, baginda tercium aroma yang sangat harum. Lalu baginda bertanya kepada malaikat Jibril, "Harum apakah itu, wahai Jibril?" Lalu Jibril pula menjawab, "Wangian itu datang daripada kubur seorang perempuan solehah serta anak-anaknya." Kisah yang saya nak ceritakan ini bertajuk Kisah Siti Mashittah di zaman Fir'aun. Seperti mana yang kita semua tahu, Fir'aun merupakan pemerintah yang sangat kejam dan zalim. Ia mengakui dirinya sebagai Tuhan dan akan membunuh sesiapa sahaja yang tidak menyembah dirinya. Tersebutlah kisah seorang wanita solehah yang bernama Siti Mashittah. Siapakah Siti Mashittah ini? Siti Mashittah ini merupakan pekerja di bawah kerajaan Fir'aun, yang mana ia merupakan tukang sisir puteri Fir'aun. Dan identiti keimanan Siti Mashittah tidak pernah diketahui oleh Fir'aun sampailah suatu masa keimanan Siti Mashittah kepada Allah terbongkar jua. Yang mana pada ketika itu Siti Mashittah sedang menyisir rambut puteri Fir'aun. Tiba-tiba sikat yang dipegangnya itu terjatuh. Lalu ia menyebut nama Allah, Astagfirullah. Terdengar oleh puteri Fir'aun. Lalu puteri Fir'aun pun bertanya, "Siapa yang kau sebut tadi?" Lalu Siti Mashittah menjawab dengan tenang, "Saya menyebut nama Allah, yang mana Allah penciptaku, bukan ayahmu. Dan Allah juga pencipta Tuan Puteri serta ayah Tuan Puteri." Lalu Tuan Puteri merasa pelik dan ia melaporkan kepada Fir'aun apa yang disampaikan oleh Siti Mashittah. Dengar sahaja apa yang disampaikan oleh anaknya, Fir'aun terus marah dan terus memanggil Siti Mashittah untuk menghadap di hadapannya. Dan ia bertanya sendiri kepada Siti Mashittah, "Adakah benar apa yang disampaikan oleh anakku?" Lalu Siti Mashittah pun menjawab, "Ya, wahai Raja yang zalim, aku tidak menyembahmu, aku menyembah Allah yang satu, iaitu penciptaku dan penciptamu. Allah lah yang mencipta seluruh isi bumi ini." Lalu Fir'aun begitu marah dan menyuruh para pengawal untuk menyediakan tembaga yang berisi minyak yang mendidih. Keesokan harinya, sebelum Fir'aun melemparkan Siti Mashittah serta anak-anaknya ke dalam tembaga itu, Fir'aun bertanya sekali lagi kepada Siti Mashittah, "Adakah benar kamu tidak mahu menyembahku? Jikalau kamu menyembahku, kamu dan anak-anakmu akan terselamat daripada ancaman bahaya ini." Lalu Siti Mashittah tetap dengan pendiriannya yang tidak mahu menyembah Fir'aun. Jadi Fir'aun pun menyuruh para pengawalnya untuk melemparkan anak Siti Mashittah dahulu satu persatu. Ibu mana yang sanggup melihat anaknya dilemparkan ke dalam minyak mendidih. Dan apabila tiba giliran Siti Mashittah dan bayi yang digendongnya, ia melihat wajah bayinya itu. Ia merasakan tidak sanggup untuk mencampakkan bayinya ke dalam minyak yang mendidih itu. Tetapi kekuasaan Allah dan keajaiban Allah membuatkan bayi itu boleh berbicara. Bayi itu berkata kepada ibunya, "Wahai ibuku, janganlah kamu takut. Lemparkan sajalah anakmu ini ke dalam minyak yang mendidih itu, kerana Allah telah menyediakan tempat yang baik untuk kita di syurga nanti." Kekuatan anaknya membuatkan keraguan Mashittah hilang. Dengan yakin dan ikhlas kepada Allah, Siti Mashittah terjun ke dalam tembaga itu bersama anaknya dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar. Tetapi Allah telah membuktikan kepada hamba-hamba yang istiqamah, ketika Siti Mashittah dan anak-anaknya terjun ke dalam tembaga itu, Allah terlebih dahulu mencabut nyawa mereka sehingga mereka tidak merasakan panasnya minyak yang sedang mendidih itu. Maka tulang belulang Siti Mashittah bersama anak-anak itu dikuburkan di suatu tempat sehingga mengeluarkan wangian yang sangat harum. Demikianlah sebuah kisah wanita solehah yang tetap teguh keimanannya walaupun dihadapkan dengan
bahaya yang akan meragut nyawanya. Semoga kisah Siti Masyidah ini dapat memberikan sebuah inspirasi kepada kita semua. Sekian sahaja daripada saya. Wallahu ta'ala alam.